Okey, assalamualaikum. Okey, petang ni minat pergi ambil EO dengan Asis sebab lepas ni ada ni interview shoot interview untuk TV9. Dia kata untuk program imbauan 2019. Okey. Sampai dah rumah yo. Tengah ambil EO dulu. Yo. Betul. Jelas. Mendarah balik kat sini. Duduk dah tu. Pati yo gi bodak malam ni. Gi bodak. Aku terang. Dia masih duduk tunggu. Di mana? Masih duduk rumah. Lama tak jumpa dia. Salah lah. Hari Senin pula belakang. Asyik dulu saya. Okay, kita sapa ada rumah si. Tunggu dia entah. Tak siap lagi tu. Okay, Asyik sudah mari dah. Si, salah dulu. Assalamualaikum. Hai. Okay, semaknya. Siapa yang habis? Habis lah. Dah masuk TV ke? Ya. Ha, ya. Ya, sah, ya. Sah, Mila. Panel duduk dah bayar, kan? Panel lah klik. Okey. Dek, tu PA Asih. PA ke? PA kita. Apa kerja? Pekerja, Asalnya. Pekerja dah tu? Ha. Bodyguard. Okey. Ya, sah, ya. Sah. Lama tak jumpa ke? Salih. Selu. Selu. Okey, assalamualaikum. Ni kita sapa dah di Alkatiri Coffee sebab janji dengan TV 9 tu janji sini. Okey, jom pergi tolong. Jom. Ya, tolong. Okey, sapa dah tu produksi dia tu. Hebat dah sini sudah siapa? Okey. Salam kat situ. Salam. Si. Duduk biar dah. Ni Kak Ida. Rina. Kak Rina ni. Interview for the leader. Kita tahu awak YouTube. Itu Jepang yang sama tu
nak berlakon. Lepas tu untuk lama-lama tu dia pun telefon. Dia pun tanya nak berlakon. Kalau nak berlakon tanya mak dia pun. Ni orang nak berlakon ni. Lepas tu kita pun mama cucu Mak Izin lah. Mak Izin lah. Lepas tu lepas tu esok kan Syami jambil dengan rumah. Jambil lepas tu buat jambil tu bagi rumah Syami buat polis tu lah, polis. Inspector lah. Buat inspector. Episod pertama you tadi? Haa, pertama. Hope pedih tak ada blue tu. Haa, tak ada blue. Tak ada blue tu tak ada blue. Pum, pum, lepas tu lagu mana you? Sedap kau sepanjang berlaku dengan Syami. Syami ni lagi you kan, backing kau. Baik. Pernah tak balas-balas dengan mi kau dengan Asi kau? Tak pernah. Balas manja tu pernah kan? Tapi tak ada lah, macam balas ngaju-ngaju, macam muka tak ada lah. Ada, rasa dia sedap lah. Kan, you berlaku ni Kewe you tak marah kau? Macam deki ke? Mesti orang yang pakat macam you jadi seho dia, mesti orang kata Kewe you akan deki lah. Tino lain tu tengok you. Kewe you tak marah kau? You berlakon ngetin macam ni? Tak apa. Tak apa deh. You rajin marah kau? You kata kau suruh berlakon lah, ngetin lah. Tak apa. Tak apa. You baik lah. Memahami lah. Dari sepanjang you jadi berlakon dah masuk kan ni. Gapo mungkin kenangan yang paling manis dah setakat ni. Tertanya hok manis. Rasa happy. Rasa happy, gembira. Dah ada banyak-banyak episod. You berlakon hok mana paling sedapkan? Watak you. Paling lah. Paling lah. First tu lah, paling ni dia. Kena jadi you atok. Tapi you ke je ni? Happy-go-lucky. Kena dapat watak sedih. Kepuk-kepuk pahit lah. Baik lah. Tak ada dia. Ada. Suka lah kau ni. Rasa suka lah. Suka. Kau rasa sedih. Hari-hari berlalu tu happy je lah. Happy. You tak sihat kau? Dah sihat. Ibu batuk seumur dia. Batuk seumur. Kau buat main kucing. Oh, you mean nak kucing? Oh, bulu kucing. Dia nak kucing lah, ada ke rumah. Tidak, ni aku nak suka. Andai kata kalau you dapat offer berlakon dengan mana-mana mungkin production lain, you nak pergi ke tu? You akan terima ke tu? Hai, tak tahu. Kita boleh nak bayar go. Tak nak bayar. Contoh macam kena ikutlah. Berlakon drama rantai ke kau mungkin you akan berjumpa dengan pelakon-pelakon baru. Sebelum ni you tengok kat TV tapi diberi peluang untuk berganding dengan mereka. Dengan set you. Agak lu you ajak berlakon pun gitu. Kita tak berani kau. Tak berani. Au. Kita kena lubuk tawaran, lubuk keluar. Kata apa peluang datang sekali deh. Datang sekali. Mak pun putih aslinya. Coket iya ya. Coket. Sebenarnya. You ngasih rapat kau duk? Rapat dengan dia. Saya lah kasih. Saya serius sekali ya. Kalau tak jumpa rindu ke tak? Ya, kadang-kadang ya tak lipu, kadang-kadang kita tak lipu dia. Kalau lama tak jumpa asyik, you akan telefon, asyik akan telefon lah. Kalau you tak lipu, kita tak akan, kita telefon pula dia gitu lah. Tapi jumpa seumur lah. Ada shoot jumpa lah. Ada shoot jumpa. Kadang-kadang telefon dia. So yang ni awak tiga kan jalan-jalan kat sini lah kan? Okay, nanti kita orang follow macam tu lah apa yang awak nak buat. Korang ambil daripada belakang ke tulisan. Thank you, dek. Kita orang ada seorang bawa sebatas tadi batu.
Takut. Dah tak banyak lagi tu. Banyak lagi tu. Tapi kuatnya, duk main kucing, duk minum melopeng, tepeng. Kadang-kadang minum teh awal gitu ya. Kalau senyum pun darah tu baik awal lah. Rasa... Rasa happy je. Tak, rasa... Masih. Saya rasa buat syuting ni kat mana biasanya? Kat taman ke mana ke? Anak di sebalik tabir tapi you all buat betul-betul? Ya, nak macam tu kat mana biasa buat? Tamir. Kat mana? Tamir ni dalam. Ha, jom kita ikut lah. Boleh? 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 Jom. Tak nak pergi Mugola ni nak Atayu ke nak pergi tengok biar-biar belah-belah Atayu? Atayu. Atayu ke mana? Ke Atayu. Atayu ke Mario? Oh, Mario? Ha, biasa lah. Lepas pergi kerja kat Atayu ke Mario? Ah, okay, boleh. Boleh tu lah. Boleh. Kita hantar you semua, kita shoot sekali. Boleh? Gambar. Wow. Ini nak hang. Ah, ini. Sekali dah mana sini? Dah dia. Okey. Okay. Sihat you. You. Sihat dah you. Sekejap. Dia mahu tak duduk you. Sihat. Abi tak ada. Ha? Abi tak ada. Ada. Bandar. Okey. Video tu. Tu tiga. Ada bila nak muda. Muda. Apa dia? Ah. Ah. Okey, segi pagi. Okay, jadi selesai dah hari ni interview dengan TV 9. Jadi jangan lupa tengok 31 bulan 12 ni pukul 9.30 ke 9 malam, 9.30 rasanya di TV 9. Okay, Assalamualaikum.